吉兰丹再发生香烟走私案，丹州关税局获得情报之后，这个月18号晚上11点半，在哥打巴鲁截停了一辆货卡车，发现里头竟然装有98万支走私香烟，市值达到107800令吉，漏税额更是超过了65万令吉。Pertakasan Radio Malaysia JKD Kelantan berjaya mematahkan cubaan penyeludupan rokok di negeri Kelantan. Pada 18 Oktober lebih kurang jam 11.30 malam berdasarkan hasil maklumat, sepasukan anggota cawangan penguatkuasaan Pengkalan Kubur telah menahan dan membuat pemeriksaan ke atas sebuah motor lori jenis Photon Aumark di persimpangan lampu isyarat Pekan Melo 16450 Melo Kelantan。根据关税局初步调查，这批走私烟相信是供应给巴生谷市场。吉兰丹关税局总监旺加马指出，落网的嫌犯年龄为40岁，当局将援引1967年关税法令第135-1运载还没有获得关税局批准的货物条文，严扣嫌犯14天，直到下个月1号协助调查。